Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. DBR Seni Visual unit yang ke-14. Hari ini kita akan masuk bab yang kedua di bawah tajuk bentuk karya seni visual. Jadi ringkasan babnya begini. Bab ini akan mendalami komponen-komponen yang membentuk sebuah karya seni. Memahami bahasa seni visual akan membantu pelajar dalam penulisan apresiasi dan kritikan seni nanti. Dalam bab yang kedua kita ada 3 bahagian, iaitu kita akan mendalami tentang subjek, kita akan mendalami tentang aspek formal, dan kita akan mendalami tentang kandungan dan konteks. Jadi bab 2 kita akan bincang 3 perkara ini dengan lebih detail lagi. Baik, kita teruskan dengan dialog yang pertama. Jelaskan maksud subjek atau hal benda dalam karya seni visual. Hal benda ialah kandungan imej yang menjadi perkara utama dalam karya berdasar kepada tema. Mari kita lihat contoh. Ini adalah sebuah catatan oleh Georgette Chen, seorang pelukis dari Singapura yang lahir tahun 1907 dan meninggal pada tahun 1992. Tajuk karya ini ialah Still Life with Tropical Fruits. Cap minyak di atas kanvas. Disiapkan dalam tahun 1967. Okay. Di sini, apakah hal benda yang terdapat dalam karya ini? Apakah subjeknya? Okay, subjek, hal benda atau imej adalah perkara yang sama. Jadi, mari kita senaraikan dulu. Perhatikan dalam karya ini, subjeknya atau hal bendanya atau imejnya adalah pisang, belimbing, jambu, rambutan, dan bakul. Itu adalah hal benda. Dalam karya ini, dalam sebuah karya seni, yang paling utama, perkara pertama yang kita bincangkan, yang kita tengok ialah imejnya ataupun hal benda. Jadi, dalam penulisan, apa yang disenaraikan ini kita akan salin balik dalam bentuk ayat. Contohnya, bila menulis tentang fakta tentang karya ini. Hal benda yang terdapat dalam catatan ialah pisang, belimbing, jambu, rambutan, dan bakul. Ini belum dihuraikan lagi. Jadi, kita tulis balik apa yang disenaraikan satu persatu tadi dalam bentuk ayat. Kemudian, kita huraikan semua objek digambarkan dari jarak dekat. Jadi, huraian ini baru huraian setakat hal benda saja. Kita belum huraikan tentang warna, jalinan, rupa, bentuk sebab belum masuk lagi bab tersebut. Jadi, setakat ini kita huraian ringkas. Kita tak cerita lagi tentang warna, cahaya, semua belum masuk lagi. Jadi, faktanya hal benda yang terdapat dalam catatan ini ialah pisang, belimbing, jambu, rambutan, dan bakul. Semua objek digambarkan dari jarak dekat atau close up. Bahasa Inggerisnya orang panggil close up. Seterusnya, terangkan mengenai tema dalam sebuah karya seni. Tema ialah pokok persoalan bagi menyatakan sesuatu mesej. Tema boleh merujuk kepada aspek fenomena, kebudayaan, keagamaan, kepercayaan, teknologi, dan utility. Contoh. Kena lihat contoh untuk lebih faham. Kita lihat contoh. Ini adalah sebuah karya lukisan daripada Bayu Utomo Rajikin. Bayu Utomo Rajikin itu nama pelukis. Ini tajuk saya kurang pasti tajuk. Jadi kita tengok lukisan. Karya lukisan. Lukisan ini menggambarkan figura manusia kanak-kanak yang kurus kekek.
sedang berselimut dengan badannya ditutupi dengan sehelai kain atau guni keras saja, nampak menderita kelaparan. Jadi di sini kita akan bincangkan persoalan tema. Apakah temanya? Gambar manusia. Imej ini dilukis di atas sehelai kertas pembalut makanan ayam, guni makanan ayam. Di atas guni, bukan guni juga, kertas macam packaging simin apa dia guna kertas kan. Jadi ini packaging untuk makanan ayam. Bayu dengan kreativitinya menggunakan kertas ini sebagai wadah atau tempat untuk dia melukis. Dan hasilnya sangat menakjubkan. Jadi dari segi faktanya, tema yang dibawa oleh dalam lukisan Bayu Utomo ini adalah tema kemanusiaan. Dan huraiannya kita boleh tulis, Bayu membawa isu kemiskinan dan kebuluran di Afrika melalui lukisan ini. Imej figura manusia yang kurus dilukis, terbaring, nampak dalam keadaan kelaparan dan dilukis atas kertas pembungkusan makanan ayam. Jadi metaforanya, ayam dilayan dengan begitu istimewa, diberi makan yang secukupnya sehingga gemuk. Sedangkan terdapat sebahagian manusia di suatu sudut dunia yang lain sedang kebuluran tidak cukup makanan. Jadi ini satu komentar sosial yang dilontarkan oleh Bayu Utomo melalui lukisannya untuk menyampaikan mesej tadi. Mesejnya tema kemanusiaan. Jadi ini adalah kerja pelukis, kerja artis. Dia membawa idea, dia membawa hasrat dan pemikirannya di dalam karya untuk disampaikan kepada audiens. Audiens itu siapa? Audiens itu semua penghayat. Kita sendiri, kita adalah audiens. Masyarakat adalah audiens. Kerajaan, audiens. Pemerintah adalah audiens. Jadi, Bayu menjalankan kerjanya atau tanggungjawabnya sebagai pelukis atau sebagai artis seniman, menyampaikan mesej kemanusiaan melalui karyanya yang bermakna. Baik, akhir sekali mari kita buat latihan pengukuhan unit yang ke-14. Iaitu jawab kedua-dua soalan ini dalam kertas masing-masing. Mungkin nanti cikgu bagi Google Form juga untuk yang ini. Jelaskan subjek serta tema dalam karya Georgette Chen dan Bayu Utomo di bawah. Karya tadi juga, yang pertama karya Georgette Chen dan yang kedua karya Bayu Utomo, diminta semua anak-anak pelajar menulis semula apa yang kita telah bincangkan tadi untuk menjelaskan tentang subjek serta tema dalam dua karya ini. Tulis di atas kertas masing-masing. Nanti mungkin boleh dihantar secara snap gambar, mungkin letak dalam Google Classroom atau hantar melalui grup WhatsApp nanti. Okey, selamat menjawab dan kita tamatkan kelas kita hari ini dengan tasbih kifarah. Subhanallah bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum.